Lorong 1 SK Pusat Bandar Pucung 1, Lorong 2 SK Taman Desa Menyau, Lorong 3 SK Bukit Jelutong, Lorong 4 SK Seksyen 27 1 Shah Alam, Lorong 5 SK Pucung Perdana, Lorong 6 SK Pusat Bandar Pucung 2, Lorong 7 SK TDM Subang dan Lorong 8 SK Subang. Kita saksikan 4 kali 200 meter L4 tingkat akhir. Diumumkan keputusan rasmi bagi acara lompat jauh P3. Keluar pertama Nur Syazatul Najihah dari SMK Seksyen 11 dengan catatan jarak 4.50 meter. Tempat kedua Isabel SMK 4.14 meter. Tempat ketiga Mufaha Kaisara SMK Syalam 4.11 meter. Tempat keempat Yat Yuti SMK International School 4.10 meter. Tempat kelima SMK Bangka Putar Jaya 4.02 meter. Tempat keempat Mufaha Lisa SMK Alam Kedah. Dan tempat ketujuh Mufaha Kedah Lisa. Tempat keempat Dosmi dari SMK Bukit